Ah, itu ikutnya kan nunggu ikut unsur lagi. Ya, tuh makan tuh kali dia. Ah, loh, lama nunggu dia udah, oke. Bisa gak jadi kupu panik? Ay, karena hari ini kali ya mungkin kamu lagi nang. Kena? Pinang ini udah pinang pinang udah makan lagi kali gitu ya. Ale? Makan gitu. Nanti itu yang beli mana? Eh, lala. Oh, sudah lama tuh. Lah ngaita foto gitu saya saya dah angkat sih deh. Pare. Iya sekat klik kasih sama sama sama. Anak gay. Apa? Ia kau sana je? Ia sana je. Ula jangan, ula kita ni ula kita sana je. Apa? Saya tu dah je. Naga ni, nanti yang ni kau sana dia kan ada itu zaman dia. Dia nanti akan tahu macam mana dia. Ah, tahu. Dia akan tahu. Ale? Ada, itu tahu. Lagi lagi sih ramal tu dia. Ida kali tu sahih ramal ya, bapa. Bapa kita ramal mana kah? Ah. Nang anpek tak cungi sama tu. Nang 500 sama ni lah. 500 sama ni lah. एक बस मैं जाइए जाइए ना पहला पुलाव आएगा ना फिरी एक दिन ले लाऊंगा ना